Muka-muka budak-budak tension. Main makan. Kau ada kat patah pembunuh tu. Janganlah kau nak. Tension sebab tak dapat dengar dengan komplit. Penat tau, penat. Saya sampai saya menangis dengan budak tu menangis. Sabarlah Fazila. Sesungguhnya kanak-kanak memerlukan kasih sayang lebih. Kurang ciri doktor pediatrik yang baik. Sedihnya saya. Saya sedih, saya nak tolong dia orang tapi sampai dia orang. Kena banyak belajar lagi. Saya pun sedih tak dengar. Wah, dia ni man. Gelak-gelak pula. Wani study dengan baik sekali. Sebab Wani dia sedih tapi dia buat muka macam tu. Oh, bekam kesedihan dia macam tadi. Apa? Apa? Bila tadi?